pemerkasaan pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET antara penyumbang penurunan kadar pengangguran daripada 4.1% pada suku akhir 2021 kepada 3.9% April lepas. Timbalan Menteri Sumber Manusia Dato' Awang Hashim memberitahu statistik itu diperoleh daripada Jabatan Perangkaan Malaysia. Memang TVET ni untuk nak kita atasi masalah pengangguran yang ada dalam pasaran. Ketika sebelum pandemik pun dah ada, selepas pandemik pun ada lagi. Masa pandemik memang orang tak kerja, banyaklah pengangguran. Ini yang kita nak sebutkan, TVET akan mengurangkan masalah pengangguran dan juga mengatasi program-program yang telah dilaksanakan bagi tidak berlaku limpahan apa ni penganggur dalam pasaran, dan begitu juga mereka-mereka yang terkesan ketika menghadapi pandemik COVID-19, ada yang berhenti kerja dan sebagainya. Inilah yang kita laksanakan. Jadi kalau kata nak mengatasi, nak mengurang, memang perkara itu dilaksanakan bagi kita mengatasi masalah mereka-mereka yang menghadapi pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas dialog berstruktur tripartit 2022 Wilayah Utara meningkatkan kebolehkerjaan graduan TVET di Alustar Kedah. Program merupakan platform perbincangan tiga penjuru antara pemain industri, pusat latihan serta agensi pusat berkaitan di Wilayah Utara sebagai inisiatif berkongsi idea dan pandangan dalam memperkukuhkan pembangunan modal insan mahir serta meningkatkan kebolehkerjaan graduan TVET.